Sama dengan Assalamualaikum dan selamat pagi adik-adik. Hari ini bersama dengan Abang Tam lagi. Ha. Hari ini Abang Tam dah tak boleh nak tunjuk muka sebab kamera Abang Tam rosak lah. Adulah. Okey, kita teruskan hari ini dengan pembelajaran maya kita. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains tahun 2 dengan tajuk teknologi set binaan. Dan jemputan Abang Tam hari ini ialah Cikgu Zuhaida daripada SK Sultan Hisamuddin Alam Shah. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Abang Tam. Okey, sihat Cikgu eh? Sihat, Alhamdulillah. Ini bolok rumah juga lah. Kamera Abang Tam rosak ini, tak boleh nak gunalah. Okey. Okey, sebelum kita mulakan pelajaran, sukalah Abang Tam nak mengingatkan adik-adik ni, tolonglah berilah komen yang murni-murni dalam ruangan komen kita tu. Ruang komen tu kita tanya soalan. Kalau kita tak faham, kita tanya Cikgu Zuhaida soalan. Jangan yang cakap bukan-bukanlah dekat ruangan komen ni adik-adik. Okey, tanpa buang masa lagi, Abang Tam serahkan kepada Cikgu Zuhaida. Silakan Cikgu. Okey, baik. Terima kasih Abang Tam. Alright, bye. Hai. Assalamualaikum. Selamat pagi murid-murid cikgu. Okey, cikgu perkenalkan diri cikgu. Alright. Ah, dah lupa. Salam ceria. Okey, salam PKPB. Baik, okey cikgu, nama cikgu Cikgu Zuhaida. Cikgu dari SK Sekolah Kebangsaan Sultan Hisamuddin Alam Shah. Okey, kamu tahu di mana sekolah tu? Tak jauh dari Dataran Merdeka. Okey, baik. Apa khabar murid-murid semua? Walaupun cikgu tak nampak kamu, tapi cikgu tahulah kamu tengah buat apa. Tengah tengok kelas online cikgu lah kan? Okey. Baik, cikgu harap kamu berada di rumah sihat, ceria, rasa bertenaga dan motivasi untuk belajar sains dengan Cikgu Zuhaida dalam kelas online pagi ni. Okey, boleh. Dah bersedia ke belum? Cikgu tahu semua dah kata sudah cikgu. Okey. Baik. Alright. Okey, kelas cikgu kali hari ini, cikgu topik yang kita akan belajar adalah tentang sains tahun 2. Okey, tajuknya adalah teknologi. Baik, kalau kamu tengok dalam buku teks kamu, topik yang last sekali, topik teknologi. Dalam subtopik dalam teknologi tu, dia tulis set binaan. Okey, oh, kalau macam tu, Cikgu Zuhaida nak kamu sekarang ni belajar kelas online dengan cikgu. Jangan lupa buku teks ada bersama sekali. Boleh kan? Okay, buku nota, pensel, dah ready lah semua nak belajar kan? Alright. Okey, baik. Buku teks, kamu boleh rujuk pada muka surat yang akhir. Sebab ada topik yang akhir, so senang nak cari. So, cikgu galakkan kamu share, boleh share cikgu punya video ni selepas ni dengan guru kamu, dengan kawan kamu sebabnya topik yang terakhir mungkin guru kamu tak sempat nak ajar di sekolah. So, senang. Tunjuk je video cikgu ni kan. Alright, baik. Okay. Alright. Okay, tajuk dia lah set binaan. Okay. Apakah itu set binaan? Okay. Batu-bata. Nak belajar batu-bata. Cikgu nak belajar batu-bata ke kita nak buat rumah ke cikgu? Okay, tengok. Sebenarnya set binaan dalam topik sains tahun 2 ni, dia bukannya nak buat rumah aje. Boleh buat kapal, boleh buat roket. Set binaan ni. Macam mana cikgu? Batu-bata nak buat roket ni? Batu-bata buat daripada roket? Bukan batu-bata yang keras tu. Tapi set binaan, cikgu nak tunjuk set binaan cikgu ada banyak, cikgu banyak set binaan. Set binaan. Ya, set binaan. Set binaan. Okay, ini yang cikgu masukkan dengan
set binaan. Okey. Baik, alright. Tak apa. Kita lepas ni kita akan pergi sikit demi sedikit. Okey, cikgu akan kenalkan apakah objektif yang harus awak capai ataupun kriteria kejayaan yang harus awak faham untuk topik set binaan ni. Jom tengok slide cikgu. Okey? Alright. Okey, cikgu besarkan slide cikgu ni. Ha. Tu dia. Okey, kita baca apa hari ni murid-murid? Okey. Set binaan. Okey. Right. Baik. Ha, inilah dia tiga objektif pembelajaran yang kamu harus capai hari ini dengan kelas dengan cikgu Zuhaida. Okey, cikgu lebih suka nak sebut kriteria kejayaan. Okey, sebab apa? Kamu dah berjaya, dah capai objektif, kamu dah faham. So, kriteria kejayaan kamu, kamu dah faham dah objektif yang kamu nak belajar. Okey, baik kita start dengan objektif yang pertama. Okey, cikgu besarkan. Oh, kau nak besarlah. Nampak kan? So, cikgu kita akan start dengan, mula dengan objektif yang pertama ataupun kerja kejayaan yang pertama. Okey, murid boleh memilih binaan yang hendak dibina daripada set binaan. Okey, macam mana nak pilih tu? Alright. Okey, okay. Sekejap lagi cikgu akan tunjuk video ni. Sebentar ya. Okey, baik. Cikgu akan tunjuk kamu video situasi ada dua murid comel perempuan ni. Okey, apa yang dia buat? Okey, tentang set binaan. Kamu dah tengok banyak set binaan. Okey, alright, blok-blok binaan. Jom tengok video ni. Alright. Cikgu on kan eh. Wow, berbinaan. Jom kita main. Seronoknya budak diorang ni kan dapat set binaan. Okey, baiklah. Budak perempuan ni dia berada kat kan sudah tentu mak ayah dia dah belikan banyak set binaan untuk mereka. Tapi tadi ni mereka macam terpinga-pinga. Mereka mula mereka buat je bina je blok-blok binaan tu tak benda yang mereka nak bina. Okey? Tapi tiba-tiba kakak ni cakap, "Oh, ada jom kita tengok manual ni. Ada disediakan manual lah." Lepas mereka tengok manual tersebut, barulah mereka tahu apa yang mereka nak buat. Okay, apa yang mereka nak bina. Alright. Ha. Sebelum tu, cikgu rasa kamu dapat link cikgu ni, cikgu ada pesan. Okay, supaya kamu selain buka teks, selain daripada pensel, cikgu ada pesan kalau kamu boleh ada set-set binaan, Lego ke, bumi gemilang ke, ada set binaan yang ada sekali pada kamu. So, kamu boleh sambil-sambil belajar sign dengan cikgu, kamu boleh buat model objek daripada set binaan. Boleh tak? Okay, nanti
masa akhir nanti kamu buat, kamu boleh hantar gambar set binaan model yang kamu bina tu, hantar dekat guru. Boleh kan? Alright, baik. Okey, baik. Okay, cikgu pun ada. Alright, kamu kena faham okay, apa maksud set binaan. Okay. Baik sini, cikgu. Oh, sorry. Sebentar ya. Right. Okay. Okay, sebelum tu, okay, kamu lihat ni, kamu kena faham apa maksud set. Okay, ha, ni dia. Set binaan ialah set komponen yang bukan untuk membina beberapa model dan mempunyai manual bergambar. Apa tu model, cikgu? Kan model yang cikgu tahu. Model maksudnya yang ni lah. Yang lilah, kapalah, benda-benda yang kapal. Lagi cikgu akan tunjuk. Okey. Sementara gambar dekat sini cikgu terus terang. Okey, cikgu terus jelaskan benda ni yang Lego ni, yang blok-blok ni. Itu adalah set komponen. Okey, maksudnya set komponen ni kita kumpulkan okay, sambil kita tengok manual bergambar. Jangan lupa pada manual bergambar. Cikgu nak tunjuklah. Cikgu pun ada juga manual bergambar. Cikgu banyak ni. Set-set binaan nampak tak? Ha, banyak set-set binaan cikgu. Okey. So mana yang lain ni? Ini dia cikgu nak tunjuk. Okey. Cikgu pun dah ready dah dengan set-set binaan cikgu ni. Banyak kan? So cikgu pun ada manual juga. Alright. So ini juga dikatakan sebagai manual bergambar. Alright. So bila kita nak bina satu model kapal ke lori ke kan, kita tak boleh macam budak tadi kan, budak perempuan tadi pakai buat je bina-bina masa tak tahu apa-apa. Kita bina apa ni, cakap kat adik dia kan. Lepas tu kakak dia kata, oh baru dia nampak manual. So dia kata kita pilih dulu apa yang kita nak buat, right? Baru kita tengok manual bergambar ni, baru kita bina guna set komponen tu. Okay? Sebab apa kita hidup ni kena ada perancangan murid-murid. Okay, kita ada target nak buat apa. Contoh kalau kita nak buat robot. So kita akan ambil beberapa set komponen ni yang sesuai untuk buat robot. Okay, kadang-kadang manual bergambar ni dia ada, cikgu alihkan slide ya. Cikgu alihkan slide. Haa, ni dia. Alright, murid harus memilih binaan yang hendak dibina. Okey, minta maaf ya adik-adik. Nampaknya PowerPoint oleh cikgu tu tak berapa clear. Kita nak betulkan bagi jelas lepas ni bagi adik-adik tengok. Sambil-sambil tu Abang Tam nak bagi teka-teki sikit. Abang Tam nak bagi teka-teki. Okey, ada sebuah kapal layar. Kapal layar ni, okey, Abang Tam ulang, ada sebuah kapal layar. Kapal layar ni dia pergi ke arah utara. Asap dia pergi mana? Abang Tam ulang soalan. Ada sebuah kapal layar, dia menghala ke utara. Asap dia pergi mana? Nanti Abang Tam bagi jawapan masa akhir pembelajaran ni, okey? Okey. Cikgu akan serah kembali kepada Cikgu Zuhaida. Okay, bye.
Oh, ada yang tak yang tak dengar soalan tu. Okey, Abang Tim ulang balik teka-teki ni. Ada sebuah kapal layar menghala ke utara. Asap dia pergi mana? Kalau ada adik pandai, ada adik jawab. Nanti Abang Tim bagi jawapan. Boleh jawab di ruang komen dulu. Dia tahu soal jam saya. Okey, ramai. Okey, teruskan hari ini dengan pembelajaran maya kita. Hari ini kita akan belajar. Okey, ramai yang jawab. Asap pergi selatan lah. Asap pergi atas lah. Asap pergi bawah lah. Asap pergi belakang lah. Okey, nak tahu jawapan tak? Abang Tim nak bagi jawapan ni. Okey, ramai dah tunggu jawapan. Jadi, jawapan dia Abang Tim nak bagi ni ya. Abang Tim ulang soalan Abang Tim. Ada sebuah kapal layar menghala ke utara. Asap dia pergi mana? So, ada yang jawab selatan. Ada yang jawab bawah. Ada yang jawab asap pergi atas. Okey, adik-adik. Jawapan dia senang aja adik-adik. Kalau kita naik kapal layar ni mana ada serombong asap? Betul tak? Okey, kapal layar tak ada serombong asap ya adik-adik. Okey. Nanti ada masa Abang Tim bagi teka-teki lagi. Okey, bye. Belum habis lagi ya adik-adik. Okey, tunggu sekejap. Kita nak atasi masalah teknikal ni. Okey, bagi Abang Tim dan tim selesaikan masalah ni. Bagi kami masa dalam 2 minit lagi. Boleh ya? Okey, sebentar ya. Adik boleh, adik-adik boleh minum air dulu. Nak pergi tandas, boleh pergi tandas dulu. Okey? Ya, kita jumpa sebentar lagi.
Hello. Okey, cikgu dah okey ya? Ah, okey, kita boleh sambung kita punya pembelajaran. Okey, saya serah balik kepada cikgu. Okey. Okey, hai. Bertemu kembali semua murid-murid. Cikgu minta maaf ada sedikit masalah teknikal. Mungkin disebabkan line di sini agak kurang ya. Baik, okey. Baik, kita sambung sedikit tadi, right, berkenaan dengan objektif pembelajaran yang pertama. Kita masih lagi objektif pembelajaran yang pertama, iaitu di mana murid, okay, cikgu harap murid semua dapat lihat, okay, slide cikgu ni, right? Okay, tak apa, masih lagi, yang penting kamu masih lagi dengar suara cikgu, okay? Alright, okay, bila kita dapat set binaan, right? Kita ada set binaan. Kita kena set binaan ni masuk dalam satu kotak ya, macam Lego ke ya. Kita harus pilih dulu apa yang kita nak bina. Okay. Contohnya, okay, kat situ dalam gambar slide tu ada kapal terbang, ada bulldozer, ada kereta racing, ya. Kadang-kadang tu macam ada gambar-gambar bunga, manusia. Okey, sekejap kita tengok slide yang seterusnya ni. Okey, nampak tak? Okey, cantik kan? Okey, binaan ni adalah model-model binaan, set binaan yang dah terbina. So, biasanya kamu lihat gambar-gambar ni dari kotak, ya, kotak ataupun bekas set binaan. Ataupun kadang-kadang dia tunjuk di kertas. Dia manusia ke, bunga ke, kamu boleh pilih nak buat apa. Pokok, kapal, lori, rumah, helikopter, roket. Okay, macam-macam kamu boleh bina dari set-set binaan. Tapi kamu tak boleh bina dengan sendiri tanpa bantuan manual bergambar. Okay, biasanya manual bergambar ni akan tunjukkan bagaimana berapa bilangan komponen yang kamu harus guna untuk bina sesebuah model. Okay, contohnya kamu nak bina kapal. Okay, kapal kat situ. Cantik kapal dekat slide ni ya. Okay, biasanya set manual macam tadi ya, cikgu tunjuk tadi set manual yang ni. Yang kat sini ni, biasanya set manual ni akan tunjuk berapa bilangan komponen tu. So, warna merah berapa, okay, warna hijau berapa nak guna, bumbung dia buat berapa, dah siap dah. Kamu tinggal nak tengok sahaja. Okay, kalau macam ni, set manual ni, manual macam ni, sukar sikit, susah sikit. Macam kamu umur 8 tahun nak tengok ni, okay, susah sikit lah kan. Okay, kalau kamu yang pandai, yang dah biasa buat set binaan ya, nak bina kapal, kamu boleh baca manual bergambar macam ni. Kalau teacher, kalau cikgu, yang macam ni je lah boleh. Okay, right, cikgu ni pun kadang-kadang nak tengok manual bergambar pun kena telik betul-betul kan. Kena semuanya apa perlu nak dipasang. Right, so pentingnya manual bergambar. Okey. Ha, kalau kamu dah sudah pilih, so right. Lepas cikgu nak tunjuk pada kamu video lagi, ya, video anak-anak murid cikgu di sekolah cikgu. Okay, mereka macam mana mereka buat set binaan. Alright, okay. Mereka tak tunjuk cara lah, tapi mereka tunjuk bahawa pentingnya bila kita nak buat satu model, satu objek, kita rujuk kepada manual bergambar. So, jom, okay, jom kita tengok, okay, anak murid cikgu dia buat model binaan gunakan set binaan yang ada. Okay, jom. Saya
Hai, nama saya Ayah Aisyah. Saya dari Syah. Saya dari Sekolah Education Sultan Hisham Mulia Alam Syah. Saya Ayah akan membina sebuah moto. Hai, nama saya Adam Haris. Saya dari Sekolah Kebangsaan Hisham Mulia Alam Syah. Menarik kan apa ni set-set binaan, model-model binaan yang mereka bina tadi pantas lah tu kan? Sebab apa pantas? Sebab apa jimat masa? Sebab mereka menggunakan set binaan. Mereka menggunakan manual bergambar. So kita dah tahu dah apa yang kita nak buat. Contohnya ni dia rusa macam tadi kan, murid cikgu yang pertama yang Iris yang comel tadi tu. So, dia dah tahu dah macam apa nak buat. Oh, saya nak buat rusa. Terus dia lihat pada manual tersebut, dia ambil je apa dia dah tahu dah. Okay, warna apa, sebab apa dia berpandukan manual bergambar. So, cepat dah jadi dah, jimat masa kan? Alright, sama juga dengan anak murid cikgu yang Farhan ni. Dia bina, kamu rasa dia bina apa tu tadi, dia sebut tadi. Dinosaur kan? Mungkin kalau yang lelaki ni dia suka bina yang rumit-rumit, susah-susah. Dia mencabar sikit kan? Dah siap. Cikgu tahu. Perempuan pun sama jugalah. Bagi adil. Okay? Right? Farhan ni dia bina dinosaur sebab dia tahu. Okay, gambar-gambar pada manual, pada manual kertas manual tu dia tunjuk dinosaur. So kat situ dia tulis okay, berapa nak, berapa yang hijau, berapa yang kuning, berapa yang bentuk macam mana digunakan, okey. Adakah bentuk macam ni, alright, jadi so, jadilah model tersebut, kan, alright, okey. Baik, seterusnya, kita tengok pada slide, yang seterusnya, tiba masa cikgu nak uji minda kamu, okey, alright. Cikgu macam tak berapa jelas sangat. Okay, cikgu harap slide cikgu ni jelas. Okay, ni soalan dari cikgu. Okay. Cikgu harap kamu fahamlah apa yang cikgu faham dan ingat yang cikgu dah terangkan tadi. Okay, untuk objektif pembelajaran yang pertama. Right. Okay, apakah nama satu benda yang mengandungi komponen dan manual bergambar? Apakah nama satu benda yang mengandungi komponen dan manual bergambar? Senang je sebab apa kat situ ada pilihan jawapan. Okay. A. Manual. B. Set binaan. Atau C. Model binaan. Yang mana istilah lebih tepat? Okay, cikgu nak tengok. Ramai tak yang jawab betul? Okay, mana ni? Cikgu punya link. Alright, cikgu nak tengok komen. Ada yang jawab betul tak? Okay. Alright, sekali lagi cikgu pergi ke ni. Apakah nama satu benda yang mengandungi komponen, okay, dan manual bergambar? Apakah pilihan jawapan yang tepat?
A, manual. B, set binaan. Atau C, model binaan. Senang je, kan? Kalau kamu ikuti jawapan saya, C, set. B, ada yang B. Apa yang jawapan yang sebenarnya katanya? Aha. Okey. Ada jawapan B. Ada jawapan A. Okey, tak apa. Mungkin agak keliru sikit kan istilah-istilah tu. Tapi kalau kamu dengar teliti penerangan cikgu tadi, mungkin cikgu minta maaf lah awal-awal tadi agak apa tu suara cikgu sekat-sekat sikit kan. Masa teknikal pula mungkin ada yang tertinggal info. So, kita tengok jawapan. Tak risau. Okey, awak uji diri awak. Uji minda. Okey? Uji kefahaman sendiri. Ya, ada kata set binaan, yes, set binaan B, C. Alright, baik, kita tengok jawapan dia. Okay, jawapan yang tepat. Okay. Apa jawapan dia yang tepat? B, set binaan. Cikgu kan kerap sebut tadi set binaan, kan? Cikgu tak sebut blok. Ya, cikgu tak sebut. Set binaan maksudnya benda satu ni lah. Satu bekas ni, ni nama dia semua set binaan. Maksudnya set binaan, ya kalau ibu kamu belikan untuk kamu kotak, okay, kotak macam Lego ke kan, satu kotak Lego tu, dia ada komponen, ni nama dia komponen, ni komponen, okay, komponen dan juga manual bergambar. Ni manual bergambar. So semuanya ni kita namakan sebagai set binaan, okay. Baik. Okey, ada lagi tak soalan ni? Okey, tak ada lagi dah soalan. Tapi ada lagi Kara. So, kita akan pergi kepada objektif atau kriteria kejayaan yang kedua pula. Iaitu murid boleh mengenal pasti komponen binaan berpandukan manual bergambar. Macam mana tu? Okey. Ni dia. Alright. Okay. Buku teks ada pada kamu kan? So gambar yang ni cikgu ambil daripada buku teks. Okay. Awak tengok. Cuba awak rujuk. Cikgu rasa dalam muka surat. Tak pastilah. Muka surat apa. Cikgu tak lupa. Sebab apa cikgu biasa guna buku teks digital. Alright. Zaman sekarang kita guna buku teks digital. Kamu je guna buku teks buku. Okay. Itu penting. Buku teks buku penting untuk bawa ke sekolah. So, kamu tengok muka surat yang ada helikopter tu. Tajuk set binaan. Okay, alright. Apa maksud manual bergambar? Okay, manual bergambar memberi panduan berapakah bilangan unit komponen. Komponen ni. Okay, komponen yang ni. Kamu harus tahu ni komponen. Ni komponen. Okay, si binaan semua. Set binaan semua. Manual bergambar. Yang ni, yang dia kertas tu. Okay, so biasanya manual bergambar ada gambar ni. Oh, okay, cikgu baca tadi. Okay, manual bergambar ini memberi panduan berapakah bilangan unit komponen yang diperlukan untuk membina rangka helikopter. Okay, contohnya dalam buku teks tu model yang ditunjukkan adalah helikopter, kan? So awak nak bina helikopter. Okay, awak dah pilih dah nak bina. Oh, masih nak bina helikopter. Sorry. Tersekat. Okay. So saya nak bina helikopter lah. So biasanya dalam manual bergambar akan catat, akan beritahu. Okay, berapa warna hijau? Yang jenis komponen yang mana satu? So ni dia kata, sini kamu boleh rujuk. Okay. So menyenangkan kamu. Okay, nak bina set binaan, alright, menggunakan komponen-komponen yang dipandukan dalam manual bergambar tu. Faham kan? Boleh faham ayat cikgu. Yang penting kamu dah tahu dah. Manual bergambar ni macam mana? Macam mana nak gunakan? Okey. Aku baca pun tak apa rasanya. Sebab apa kamu tengok biasanya dia akan tulis dia akan contohnya kan ni helikopter. Okay, menu bergambar cikgu ni helikopter yang cikgu punya. So,
bentuk macam ni ada berapa kena guna. Okey, bentuk macam ni ada berapa kena guna. Ya, sama juga macam dalam gambar tu. Okay, kamu hanya rujuk saja. Okey, mana gambar penting supaya kamu tahu apa yang kamu nak hasilkan. Okey, macam cikgu cakap tadi, kita hidup kena ada target, kena ada peran perancangan. Okey. Alright, baik. Okay, seterusnya, apa yang cikgu nak tunjuk dalam slide ni? Ada video lagi kita. Terus pergi ke uji minda. Okay, terus pergi ke uji minda. Soalan. Tu soalan. Cikgu nak tengok tadi, soalan satu, ramai juga yang salah. Tak ada ramai, maksudnya ada yang salah, ya, ada juga yang betul. So, cikgu rasa yang ni senang sikit kot. Okay. Cikgu dah banyak kali sebut dah perkataan tu. Okay, apakah soalannya? Apakah nama jenis objek tersebut? Okay, cikgu ulang. Apakah nama jenis objek tersebut? Ada gambar lagi. So, A, manual. B, set binaan. Set binaan tu yang mana sebenarnya? Manual tu yang mana sebenarnya? Atau C, component. Component tu yang mana sebenarnya? Okey. Apakah jawapan tepat? Cikgu nak tengoklah. Nak tengok awak jawab apa yang ramai-ramai tu. Cikgu nak cari jugalah anak murid cikgu daripada SK Sultan Shamuddin ni. Okey. Alright. Cikgu yakin. Okey. Slide. Tidak ada masalah teknikal ya untuk slide. C. Okey, jawapan saya Mio Majid Pahim kata jawapan saya C lah cikgu. Betul tak C tu? Aha. Okey, jadi kita cikgu tengok tunjukkan C. Oh, ramai C. B. Orang yang B. Okay, tak apa. C. Cikgu tak kata tak betul kan? Cikgu belum lagi kata jawapannya sebenar kan? Jom. Kepenan. C jawapan saya cikgu. Sali studio. Wah, Sali studio. Alright. Bagaimana nak murid cikgu? Arjuna. Arjuna Rizki cikgu Hassan nak murid cikgu di Bahasa Mudi. Okay. Alright. Tad Tamli. C. Osman. C. Okay. Majority jawab C. Kalau majority jawab C betul ke? Betul ke salah? Kalau majority ramai semua jawab C. Okay. Kita tengok jawapan yang sebenar. Jawapan dia C. Cikgu dah sebut-sebut banyak kali tadi kan. Dah tunjuk dah pada kamu kan. Ini adalah dinamakan sebagai component. Okay, component tahu dah. Ya, component tahu. Oh, saya dah pandai dah cikgu. Okay, ini nama dia component. Set binaan semua. Okay, set binaan. Ni set binaan. Kalau ayah kamu belikan kamu satu kotak set binaan, kamu cakap lah, wah ayah terima kasih belikan saya set binaan ini. Kan, yang penting istilah tu. Okay, set binaan. So, yang ni adalah apa dia? Manual. Manual bergambar. Okay, manual. Dia bergambar sebab ada gambar kan? Dia manual. Okay, manual panduan. Ya. Yeah. Yang ni adalah component. Okay. Right. Lagi tak soalan? Okay. Belum lagi. Tak dah. Soalan yang tadi dah habis. So kita pergi ke objektif yang ketiga. Maksudnya yang terakhir kot. Kan? Okay. Murid boleh memasang component binaan berpandukan manual bergambar. Okay. Cikgu bilang. Kerja kejayaan yang harus kamu faham, murid boleh memasang komponen binaan berpandukan manual bergambar. Ini yang best ni kan? Sebab apa? Kamu dah tahu dah nak rujuk manual bergambar macam mana. Kamu dah tahu dah istilah komponen tu apa. So, apa lagi? Okay, binalah. Set binaan untuk menjadi sebuah model. Okay, model yang macam-macam lah, roket lah, lori lah. Okay. Nah, tapi ingat pesan cikgu tadi, objektif pembelajaran yang pertama, kamu kena pilih dulu. Jangan pakai taram je nak buat apa. Tak tahu nak jadi apa, macam
video pertama tadi kan, budak dua perempuan tak tahu dia nak, dia tak tahu nak dibina apa. So bila dia ada yang member bergambar, dia tahu dah, oh saya nak saya nak buat motorcycle lah. So ambil komponen terus jadi motorcycle kan. So macam cikgu cakap tadi, kita mesti ada target, okay, ataupun matlamat apa yang kita nak buat, betul? Alright, so motivasi cikgu. Okay. Kenapa cikgu tunjuk gambar rakan cikgu ni, cikgu Arabin? Okay, sebelum tu, cikgu nak tak nak tunjuk ni lagi lah. Okay, cikgu nak tunjuk pada kamu lah. Sebelum cikgu tunjuk gambar cikgu, kawan cikgu ni, video kawan cikgu ni, cikgu nak tunjuk, nak demo sikit. Boleh? Kamu pun buat sama juga. Demo dekat rumah kamu. Okay. Kita sebab apa? Kita nak capai objektif yang ketiga ni, murid boleh ataupun kita semua boleh memasang komponen binaan berpandukan manual bergambar. Cikgu nak pasang video yang anak buat cikgu tadi, tapi takut bosan pula kan tengok video yang tak yang sama kan. So apa kata awak tengok cikgu pula buat. Betul? Boleh? Okay. Alright. Okay, cikgu nak bina apa ya? Okay, sekarang ni cikgu nak bina, cikgu pilih. Cikgu nak pilih, awak kalau ada set binaan dengan awak, awak boleh buat. Boleh buat sama-sama dengan adik-beradik, dengan mak, ayah, kan? Okay. So, cikgu nak pilih yang simple-simple je. Okay, yang pantas, yang cepat siap. Cikgu rasa cikgu nak pilih ni lah. Yang tadi tu macam cikgu ada buat bunga. Okay, bunga. Mana kat ni bunga tadi? Hilang pula dah. Jumpa dah. Oh, koyak sikit lah. It's a flower. Ni mudah. Okay, cikgu nak, okay, cikgu nak pilih, oh, cikgu nak pilih bunga. Alright. So, bunga, dia ada yang bentuk ini satu je. Dia mudah, kan? Okay, satu. So, bentuk yang ni, tapi tak apa. Color lain pun tak apa. Sebab color kat sini kuning. Tapi cikgu ambil ungu, tak apalah. Asalkan bentuknya sama, right? Bentuknya fix, okay, ataupun sesuai. Okay, bentuk yang ni dan satu lagi ada empat je, empat komponen sahaja. Okay, satu lagi yang ni, okay, ini macam bentuk bunga. Dan satu lagi batang dia, yang ni. Okay, so cikgu boleh cantum. Alright, cantumkan. Mendasarkan, okay, kadangkala manual bergambar ni dia tak ada cara nak tunjukkan macam mana nak buat kan. Tapi dia berdasarkan kalau objek yang simple, yang mudah, dia berdasarkan gambar tu je, kan? Betul tak? Kan mudah. So kita tengok gambar tu pun kita dah tahu dah. Okay, yang ni mestilah kat atas sebab apa? Ni bunga. So ni batang dia. So, masuk. Oh, okay. Jadi dah. Alright, so ni rasa macam daun dia kot ni. Daun. Cikgu ni masukkan. Mudah je ni. Oh, dia ada dua. Dia nak dua lah. Oh, sorry. Tengok. Dia tulis dua. So, cikgu kena cari lagi yang tu dua. Mana dia dua? Hilang dah. Sekejap ya. Sambil-sambil tu, awak pun buat awak punya juga. Kalau yang ada set binaan lah. Alright. Ada ni ha. Okey, susah sangat. Alamak. Sorry. Dia ambil masa pula nak mencari. Sebab banyak sangat. Okey. Alright. So cikgu dapat dua. Alright, tak apa. Warna lain pun tak apa. Ni. So cikgu masuk kat sini. Daun. Cikgu rasa ni daun dia kan? So ini mestilah dia punya paksu ataupun tapak. So jadilah cepat dah. Okay, sekuntum bunga dari cikgu untuk anak-anak murid cikgu. Alright. Okay. So, yes. Baiklah. Kamu dah siap dah model yang kamu nak bina. Kalau yang ada set binaan lah. Okay. Okay, so ini dah dia satu keedah. Alright, senang bila kita nak bina model menggunakan set binaan. Kalau dulu kita selalu
Kalau dulu masa cikgu kecil-kecil dulu, cikgu selalu panggil sebagai Lego. Lego ya. Sebab apa masa tu, masa cikgu kecil-kecil dulu, satu jenama je yang ada masa tu yang cikgu biasa ayah cikgu belikan untuk cikgu set binaan, Lego. Okay, so kita dah biasa sebut Lego-Lego. Tapi sekarang macam-macam, okay, masyarakat ni keluarkan set-set binaan. Okay, antaranya dalam buku teks tu dia disebut bumi gemilang, betul? Kan bumi gemilang pun ada salah satu syarikat yang mengeluarkan set binaan. Okay, macam-macam bentuk. Kalau Lego bentuknya dulu dia ada bulat-bulat. Macam dalam gambar tadi kan, dia ada bulat-bulat kat atas tu. Itu biasa cikgu guna masa cikgu biasa main tu masa cikgu kecil-kecil dulu. Okay, so sekarang ni macam-macam bentuk dia. Macam ni. Alright. Okay. Baik, selain dari, okay, sekarang ni kita akan, cikgu akan ajak-ajak kamu luar sikit daripada buku teks. Okay. Kita akan mungkin, kita akan pergi ke satu fakta yang tak dapat dalam buku teks, tapi dia adalah satu teknologi. Okay, teknologi sebab tajuk teknologi kan. So teknologi yang dah semakin maju kat Malaysia ni kan, betul tak? Hebat sekarang kan. Right, stand slide. Baik, untuk kita guna model macam ni, okay, tak semestinya, kamu percaya tak? Tak semestinya kita nak guna blok sahaja. Okay, right. Selain daripada guna komponen begini, okay, kamu percaya tak kalau cikgu kata nak bina sekuntum bunga macam ni, alright, objek bunga macam ni ataupun apa-apa objek, helikopter ke, objek permainan lori ke, cikgu kata kita boleh guna printer. Ha, percaya ke tak percaya? Printer, mesin pencetak yang kamu lihat, yang kamu print kertas, cikgu print kertas tu, kamu percaya tak? Printer pun boleh hasilkan objek yang kita boleh pegang. Bukan kertas je tau, bukan cetak tulisan je, tapi boleh hasilkan objek. Tak percaya? Okay. Printer ni dah berada di Malaysia. Alright, kita panggil sebagai printer ataupun mesin pencetak 3D ataupun 3 dimensi. Okay. Alright. Okay, kita lepas yang cikgu nak tunjuk pada kamu video yang cikgu rakam di sekolah cikgu. Alright, di mana rakan cikgu dan cikgu juga telah mengendalikan mesin pencetak 3D di sekolah kami. Okay, jom kita lihat video ni. Alright, sekejap ya. Okay, kamu dengar dengan teliti, jadi cikgu nak tanya juga. Ini nama dia cikgu Aravin. Okay. Daripada SK Stasya Mudi Alam Shah. Sekejap, kenapa? Sorry. Sekejap ya. Sekali lagi. Okay. Hi dan selamat sejahtera kepada semua. Saya cikgu Arawin dari Sekolah Kebangsaan Sultan Hishamuddin Alam Shah. Hari ini cikgu nak berkongsi sedikit tentang penggunaan aplikasi tingkat kek. Pernah dengar aplikasi tingkat kek? Bagi yang belum pernah dengar, aplikasi tingkat kek ini adalah sebuah aplikasi dalam talian yang secara percuma kita boleh bina binaan 3 dimensi dan juga nanti ya, ada masalah teknikal sikit. Sebentar ya, murid-murid. Okey. Ya, dengar sekali lagi sebab tadi macam ada masalah sikit. Alright, sekejap ya. Coding.
Okay, kita dengar semula ya. Boleh ya? Kita dengar apa yang Cikgu Ravin cakap pasal mesin pencetak 3D dan Tinkercad. Apa tu Tinkercad? Kita dengar. Okay, hi dan okay, selamat sejahtera kepada semua. Saya Cikgu Ravin dari Sekolah Kebangsaan Sultan Syamrin Alam Shah. Hari ini cikgu nak berkongsi sedikit tentang penggunaan aplikasi Tinkercad. Pernah dengar aplikasi Tinkercad? Bagi yang belum pernah dengar, aplikasi Tinkercad ini adalah sebuah aplikasi dalam talian yang secara cuma kita boleh bina binaan 3 dimensi dan juga membuat coding. Okey, maksudnya cikgu terangkan sedikit ya. Okey, kita buat binaan 3 dimensi dalam aplikasi Tinkercad ini. Hasil pembinaan itu kita boleh cetak dalam printer 3 dimensi. Kita boleh jadikan sebagai bahan modul. Okey. Hai murid-murid, bertemu kita kembali. Sekarang Cikgu Zuhai berada di sekolah Cikgu sendiri, iaitu Sekolah Kebangsaan Sultan Hishamuddin Alam Shah. Baiklah, lukisan tersebut, iaitu lukisan kapal terbang tadi akan dipindahkan ke sebuah mesin pencetak untuk mencetak sebuah objek kapal terbang. Okey, yang kamu boleh pegang. Baiklah, bagaimana sebuah mesin pencetak ataupun printer boleh menghasilkan sebuah objek? Printer 3D boleh menghasilkan macam-macam objek. Jom kita saksikan bagaimana mesin pencetak ini beroperasi untuk menghasilkan kapal terbang Cikgu Arabin tadi. Jom. Percetakan 3 dimensi atau 3D adalah kaedah untuk menghasilkan suatu objek 3D daripada bahan seperti plastik yang dicairkan. Plastik yang dicairkan tersebut akan dialukan lapisan demi lapisan sehingga ianya berbentuk objek yang telah direka bentuk. Okey. Telefon habis mencetak objek kapal terbang ni. So kita keluarkan ini dan keluarkan tujuh dalam objek yang hasil. Lihat di sini untuk objek terbang. Okay. Alright. Nah, kamu dah tengok tadi kan video cikgu di sekolah di mana itulah mesin pencetak 3 dimensi. Ha, ni cikgu bawa apa ni aeroplane ataupun kapal terbang yang cikgu dah buat, cikgu dengan cikgu Aravin dah buat di sekolah. Okey, kalau kamu lihat di sini sebelum mesin pencetak tu, okey cikgu tunjuk semula ya. Okey, yang ni masih pencetak tu. Sebelum mesin pencetak tu nak cetak kapal terbang ni, kita kena murid-murid kena lukis dahulu. Okey, dalam satu aplikasi yang dinamakan sebagai Tinkercad. Ini Tinkercad. Alright, ini Tinkercad. Okey, ini untuk sekadar pengetahuan kamu. Mana tahu sekolah kamu pun akan buat juga benda ni, kan? Alright. So, ini ada Tinkercad ni kita boleh polehi dari internet sahaja. Dan download sahaja daripada internet. So kita boleh terus lukis. Alright, dia ada kaedah-kaedah dia nak lukis. Susah sikit sekadar kamu tahu je lah ya. Alright. Kalau cikgu sekolah kamu mungkin boleh ajar sikit yang mudah-mudah. Kan? Cakaplah pada cikgu kamu kat sekolah nanti bila dah buka sekolah, kata cikgu, ajarlah kita orang buat Tinkercad. Ajarlah kita orang buat kapal terbang guna Tinkercad. Okay? Alright.
Okay, Tinkercad ni bila kita dah tercipta, dah buat satu objek daripada Tinkercad ni, sebab Tinkercad ni ada satu macam aplikasi yang boleh ukur berapa, macam ni kan kapital bahan cikgu buat ni, berapa dia punya lebar dia, kan? So, tadilah mesin pencetak tu. Jadi, mesin pencetak tu boleh apa cetak dengan boleh cetak dengan mentah di gambar mesin pencetak. Alamak. Tadi. Okay. Lepas pula. Okay. Alright. Ni dia mesin pencetak tu. Mesin pencetak 3D. Okay, dia berbeza dengan mesin pencetak biasa. Mesin pencetak biasa ni dia mencetak tulisan. Okay, printer yang kamu sebut printer kan. Printer biasa mencetak tulisan. Tapi yang ni mencetak objek. Okay, dia terus buat objek. Tapi kamu bukan boleh terus cakap okay nak buat komputer bang lah. Nak buat nak patung lah kan. Kalau boleh, mesin pencetak ni kita nak cetak satu objek yang boleh diguna pakai. Okay. Untuk yang boleh menyelesaikan masalah. Alright. Baik. Okay. Okay. Kita pergi mungkin lambat sikit dia punya ni. Alright. Selain daripada mesin pencetak 3D. Alright. Cikgu pun nak tunjuk awak satu benda. Okay. 3D juga. 3 dimensi juga. Boleh bina kapal terbang juga. Macam ni. Okay. Selain daripada apa ni komponen ni dan juga mesin pencetak 3D tadi, kita boleh guna pen. Ha, pen, awak tulis pen terus jadi kapal terbang. Kapal terbang yang kita boleh pegang. Mana tu berjaya cikgu ni? Kita tengok ya. Mungkin kamu siapa yang kalau kamu ada kakak abang yang belajar RBT, dia dah tahu dah. Okey, ni adalah buku teks RBT tahun 4. Okey. Alright. Apa dia? Pen 3 dimensi. Lihat video ni. Ada problem sikit. Okay, dia apa? Sekejap ya. Ada masalah teknikal sikit dengan slide cikgu. Dia kena jadi. Okay, sekejap. Cikgu cuba. Okay, cikgu cuba semula. Oh, Adin dah ada. Ada yang lukis gambar kapal terbang. Kan, habis tahun 4 ada kan? Okay, pen 3D, 3 dimensi. Cikgu tunjuk videonya. Tak keluar pula cikgu video ni. Sebab video anak murid cikgu dia buat apa tu, pen 3 dimensi. Cikgu. Dia buat apa? Lukisan kapal terbang. Okey, ada masalah teknikal sikit tapi tak mengapalah. Saya rasa tak perlu takut. Rasanya macam cikgu rasanya ada. Mana cikgu ada. Tak apalah. Okey. Right. Masih lagi. Okey, slide cikgu. Alright. Okey, sementara cikgu tunggu. Slide cikgu sebab ada masalah sikit, dia not responding. Okay, tadi ada maklumat-makluman pada cikgu, apa tu, bunga ni ramai tak nampak. Ah, memang pun. Okay, mungkin kamera cikgu terlampau atas sana. So, nampak tak? Ni lah dia yang cikgu bina tadi, siapa-siapa yang tak nampak tu kan. Alright, cikgu tunjuk sekali lagi boleh? Cikgu buat bunga ni. Ya? Yeah? Okay. Alright, sebenarnya cikgu nak tunjuk. Macam mana kita menggunakan manual bergambar tu. Mana manual bergambar sekarang? Alright, manual bergambar. Sementara kita tunggu slide cikgu yang seterusnya. Cikgu demokan sekali lagi ya, apa yang cikgu buat tadi. Sebab ada yang tak nampak ya. So, cikgu dah ada koyak dah. So, yang ni adalah bunga. Okay, cikgu pilih ni. Okay, cikgu nak buat bunga. So, dalam manual bergambar ni dia bagi kita panduan berapa yang kita, apakah komponen, jenis komponen yang kita guna. Itu komponen ni. Alright. Okay, ini sebanyak satu. Okay. Yang ni komponen ni dua. Alright, dua.
senang kan ada mainan bergambar ni. So bagi pada kita dia senang. Awak nak bina apa-apa yang awak nak bina lah. Okay. Awak lihat pada gambar yang awak dah pilih. So dia ni, alright, ni adalah satu. Okay. Satu dan juga mungkin ni batang. Alright, ni sebagai batang. Okay. Alright, so melalui gambar, dia pada gambar je cikgu dah tahu dah. Kita dah tahu dah macam mana cara nak pasang. So senang. So daripada main bergambar ni, cikgu akan mulakan dengan ni. Okay, sebagai bunga keropak dia. Okay. So ni sebagai batangnya. So ni mungkin daun kan? Rasa macam daun. Ya, yeah, daun. Nah, ni daun dia. Dua kan? Nampak tak? Okay. So ni mudah. Ni yang paling mudah lah. Awak pun boleh buat. Untuk mata pun boleh buat. Ni mungkin dia punya pasu kot. Okay. So jadi dah kejap je. Macam anak murid cikgu tadi, Iris tadi dia buat usaha kan? Kejap je jadi. Okay, ha, pantas. Okay. So itu gunanya manual bergambar. Kan? Dia berjimat masa dan dia kita tahu apa kita nak hasilkan. Macam apa yang kita nak hasilkan. So cikgu dapat hasilkan sekuntum bunga. Bunga dari Cikgu Zuhaida untuk kamu murid-murid cikgu. Okey, baik. Sekarang okay, kita tengok slide cikgu dah okey ke belum. Rasanya masih lagi hang. Cikgu tutup. Start balik. Sebentar Okay, sambil-sambil tu awak boleh main dengan set binaan yang awak ada kat rumah. Ajaklah adik-adik buat sama-sama sambil-sambil tengok manual bergambar. Okay. Right. Boleh ke tidak ni? Okay, kita tutup dulu. Sekejap ya. Bila kita guna cara kelas online ni, masalah teknikal tu perkara biasa. Sebentar ya. Cikgu cuba overcome masalah di sini. Slide binaan. Okay. Tak apa, slide kita pun dah sampai penghujung dah. Ya, dah sampai penghujung. Alright. Tinggal berapa slide lagi cikgu nak tunjuk pada awak. Okay. Nampak tak agaknya ya? Okey, Cik Subra nampak tak slide ni? Okey, cikgu panggil rakan cikgu, Cik Subra. Nampak tak slide cikgu saya? Nampak cikgu, nampak. Oh, nampak tak slide cikgu? Cikgu murid nampak tak slide cikgu? Semua diam. Ya, semua. Okey. Tengah tunggu. Okey, nampak tak slide cikgu? Boleh nampak lagi ya? Okey, nampak dah. Okey. Sahabat cikgu kata dah nampak dah. Alright. Okey, cikgu tunjukkan sikit lagi. Alright, jangan bosan-bosan lagi. Okey, sikit lagi ya. Sebab tadi ada masalah teknikal kan? So, tak apa. Kita pergi. Ni dah habis. Ni dah habis dah. So, video. Cikgu nak tunjukkan, tadi cikgu kata cikgu nak tunjuk video anak murid cikgu, dia guna pen 3D. Betul tak? Okay. Alright. So, kita sama-sama saksikan video ringkas ya. Video ringkas dia anak murid cikgu. Alright. Mereka ni tahun 4 ya. Hai, nama saya Nur Kisina Maisara Bidazuniza dan saya dari Sekolah Kemasaan Sultan Syamuddin Alam
Tusha. Saya bersama dengan Denny dan Akib. So hari ini kami nak buat, membuat model kapal terbang menggunakan Trading Pen. So ini adalah Trading Pen, ini adalah filamen Trading Pen dan ini adalah hasil contoh-contoh yang dibuat daripada Trading Pen. So jom kita lihat. Sekejap je pun. So itu adalah model 3D. Model 3D. Pen 3D. Apa tu ataupun pen 3 dimensi. Okay, mungkin kakak dan abang kamu yang berada di tahun 4, mereka dah belajar dan menggunakan pun, ada setengah sekolah dia ada pen 3 dimensi ni. So dia lebih kurang sama je dengan mesin pencetak 3D tu menggunakan filamen ataupun plastik filamen untuk menghasilkan objek. Okay, cuma pen 3D ni kita pegang. Alright, dipegang. Okay, so dia, kita boleh buat dekat apa-apalah, terbang ke ya. Yeah. So itu adalah satu perkembangan teknologi. Right? So daripada set binaan sebenarnya menggunakan blok biasa, kita juga boleh menggunakan mesin-mesin untuk menghasilkan mesin-mesin 3D untuk menghasilkan blok binaan begini. Soalnya blok binaan begini. Okay? Okay. Tapi, alright. Kamu rasa yang mana pilihan cikgu? Yang mana yang paling sesuai, yang paling best kamu nak guna? Mesin pencetak 3D tu ke? Pen 3D tu ke? Ataupun set binaan ini? Okay. Kalau kamu, kamu pilih apa? Jawapan kamu. Jawapan kamu. Okay. Kamu pilih nak guna yang mana? Kalau kamu lah ya, ada tiga benda depan mata. Mesin pencetak 3D, pen 3D dengan Lego, dengan bahan binaan, set binaan. Okay. Kalau cikgu lebih suka set binaan ni. Sebab set binaan ni boleh bawa ke rumah. Mesin 3D tak boleh bawa ke rumah. Mesin 3D hanya boleh berada di sekolah. Sama juga dengan pen 3D, kan? Dan kosnya rendah. Kosnya tak mahal mana. Kalau mesin pencetak 3D, mahal. Dia harga beribu, kan? Hanya diletakkan di sekolah untuk pembelajaran di sekolah. Tapi kalau set binaan ni, di sekolah pun ada dan di rumah pun kita senang nak dapati. Kita boleh bermain bersama dengan keluarga kita untuk bina macam-macam. Betul tak? Okay? Dan dia pun mudah, ringan. Okay? Dia menjana minda kita. Betul tak? Murid-murid. Jadi cikgu sekadar tunjuk perkembangan. Perkembangan teknologi. Sebab topik dia teknologi kan? So, perkembangan teknologi kat Malaysia ni. Macam-macam ada. Mesin pencetak 3D. Alright? Robot pun dah ada. Sebut pasal robot ni sebenarnya alat pencetak 3 dimensi tu adalah satu perkembangan teknologi zaman sekarang di Malaysia yang kita katakan sebagai IR 4.0. Pernah dengar tak IR 4.0? IR 4.0 tu adalah satu satu istilah yang digunakan untuk Malaysia telah mencapai kemajuan teknologi yang sangat pesat. Okay, so Malaysia dah mampu untuk bina pelbagai teknologi. Alright, kita pun dah ada robot kan, dah ada kereta yang canggih, handphone yang canggih. Okay, kalau kamu diberi pilihan, kamu nak tak simpan robot dalam rumah kamu? Mesti kamu kata nak kan, betul tak? Ni ramai message ni yang dekat ni tak pasang cikgu. Ramai kata, bestnya kalau robot ada dalam kat rumah. Sebab apa? Boleh buat kerja-kerja sekolah untuk saya. Okay, adalah ya cikgu yang lurau. Alright, baik. Okay, sekarang ni kita terus kepada slide cikgu. Rasa cikgu dah semakin di penghujung. Kita uji sikit minda kita. Kamu uji sikit minda kamu. Alright.
Okay, cikgu bacakan. Okay. Kalau kamu ingat, okay, apakah maklumat yang terdapat pada manual bergambar? Okay, apakah maklumat yang terdapat pada manual bergambar? Okay, A, contoh model binaan. B, lakaran model binaan. Atau C, langkah keselamatan. Ah, apakah manual yang terdapat dalam manual bergambar ni? Mana dia manual bergambar? Okey. Ini dia kan manual bergambar ni. Okey, A, contoh model binaan. B, lakaran model binaan. Atau C, langkah keselamatan. Macam keliru sikit jawapannya. Kita tricky sikit. Okey, saya akan semua betul. Betul tak? Okey. So, kita tengok apa. Cikgu nak tengok. Ramai jawab apa. Majoriti jawab jawapan yang mana. So, kalau majoriti jawab yang tu, itulah jawapan dia. Okey. So, ada yang tanya, cikgu boleh tak guna Lego? Lego. Memanglah boleh guna Lego. Sebab apa? Lego tu lah asyik binaan. Ya. Oh, ramai jawab A. Ada yang jawab C lah. A. Ada yang C. Ada yang B. Okay. Alright. So, macam majority macam jawab A kot. Okay. Biasanya kita tengok majority kan. Alright. Tengok ya. Apa jawapan dia? Cikgu besarkan lah. Alright. Jawapan dia A. Okay, good. Bagus. Apa yang jawapan betul. Apa yang tak betul, tak, yang salah jawapan tu tak apalah. Okay. Alright, kita cuba lagi. Okay. A, contoh model binaan. Memang pun. Sebab apa? Dia akan bagi gambar. Okay, contoh model binaan ni. Alright. Dia bukan bagi lakaran. Lakaran ni dia macam titik-titik-titik. Okay. Tapi ni ada di gambar. Memang gambar. Okay, contoh dia. So, maklumat dalam manual bergambar memang adalah contoh model binaan. Ni model binaan. Ya. Okey. Alright. Apa lagi? Ni yang cikgu kata suruh tengok betul-betul tadi ni. Alright. Okey. Cikgu nak tengok uji minda kamu. Adakah kamu ingat tak apa nama alat ni? Okay, cikgu bacakan soalannya. Apakah nama aplikasi? Ya, aplikasi yang kamu boleh guna untuk mereka bentuk satu objek sebelum dimasukkan ke dalam mesin pencetak 3D. Yang mana satu murid-murid gambar mesin pencetak 3D? Yang ni kan, okay, yang hitam ni. Okay, itu hitam tu dalam mesin pencetak 3D. Aplikasi ni yang cikgu nak tanya, apakah nama dia? Cikgu sebut tadi, Cikgu Ravin pun sebut, Cikgu pun sebut. Okay, A, Roblox. Okay, betul ke Roblox ni? Cikgu tahu, kamu kat rumah mesti memang duk main Roblox kan? Okay, B, Tinkercad. C, manual bergambar. Okay, yang mana jawapan yang paling sesuai? A, Roblox. Nama set ni, nama aplikasi ni ya. B, Tinkercad. C, manual bergambar. Mana satukah nama yang sesuai untuk aplikasi untuk bina objek sebelum kita masukkan dalam mesin pintar 3D. Okay, untuk objek ni. Alright, ini cikgu bawa. Okay. Alright, cikgu nak tengok dia ramai tak jawab yang betul atau majoriti jawab apa? Okay. B. Yes. Ingat. Tinkercad. Jawapan saya. Alright. B. Yes. Majority B lah. Baguslah. Awak ni ingatkan awak buat. Good. Okay. Kamu maksudnya menunjukkan kamu tunggu video tadi kan? Video cikgu tadi. Ya. Yeah. Okay. Jawapannya. Betul ke tak betul tu? Betul lah. Okay, Tinkercad. Okay, awak boleh, kamu boleh download. Ya? Okay, anda kata kamu memang tak ada, kat sekolah tak ada mesin 3D ni. Tapi tak mengapa.
kamu boleh belajar buat Tinkercad ni. Kamu boleh maksudnya buat cara nak buat objek. Okay. Tinkercad ni satu aplikasi yang aplikasi yang sangat menarik dan memang menarik minat sesiapa yang boleh yang pandai menggunakannya. Ya, kamu boleh boleh jadi dia boleh jadikan kamu sebagai seorang yang sangat kreatif. Okay. Okay. Alright. So ini adalah Tinkercad. Senang je, kamu boleh dapati aplikasi ni dari internet je. Okay. Buka di internet, type aplikasi. Oh ya. Yeah. Dalam laman KPM itu dalam laman D5 ya, ada situ ada aplikasi Tinkercad. So boleh tekan di situ ya, Tinkercad. So boleh belajar ya, belajar cara nak guna Tinkercad untuk bina apa sahaja jenis lukisan. Kamu nak bina lori ke, bunga ke ya, situ ada macam ukuran-ukuran ni, nak bina rumah je, nak bina objek rumah ke ya, kamu belajar ya. Okay, so ada lagi tak slide cikgu ni? Alright. Okay, itu saja soalan. Itu yang terakhir. So cikgu simpulkan, cikgu buat kesimpulan sedikit sebelum kita tamatkan kelas kita. Alright. Okay, objektif yang kita dah belajar sejak tadi, ya. Masa dah terlebih masa sebab mungkin campur dengan masalah teknikal tadi kan, tapi tak apa. So cikgu ulang sedikit, okay, cikgu bacakan sedikit apa yang kamu dah belajar tadi, maksudnya kriteria kejayaan yang kamu telah capai. Cikgu harap semua dah faham ya. Alright, pertama, kamu dah berjaya dah mencapai objektif memilih binaan yang hendak dibina daripada set binaan. Okay, kedua, kamu dah boleh mengenal pasti komponen, okay, ni komponen binaan berpandukan manual bergambar, dan kamu telah berjaya pun memasang komponen binaan berpandukan manual bergambar. Okay, alright. So ni adalah contoh model binaan ya, yang mungkin kamu boleh lihat di kotak set binaan yang ada pada kamu. Okay, cikgu harap lepas ni kamu ada minat untuk buat binaan macam ni. Ni ada satu aktiviti yang sangat dia bukan pemazirah masa, aktiviti yang sangat baik di rumah. Selain maksudnya selain kamu melihat laptop ke, lihat handphone ke ya, asyik pada maksudnya mata kita kena rehatlah juga. Janganlah asyik pandang handphone nak main game kan. Nak belajar kelas online, cikgu faham, kamu kena jawab soalan. Tapi kamu kena lihatkan mata kamu buat aktiviti yang selain daripada gadget. Contohnya, membina model-model daripada set binaan. Macam Lego ada, bumi gemilang ada. Ajaklah mak kamu, ayah kamu pergi kedai sekejap. Ya, pergi, minta kirimkan dia, ayah tolong belikan Lego, ayah tolong belikan set binaan. Kamu boleh bina macam-macam, kan? Buat sama-sama dengan adik-beradik yang lain. So, ini dia model-model yang kita dah belajar tadi. Itu manual bergambar yang harus kita tunjuk. Okay. So, ini okay. Ini dia. Ya. Rakan-rakan kamu tadi, mereka sonok kan? Bila sama-sama buat dengan adik-beradik, kalau rakan-rakan jauh pula kan? Sekolah tak buka lagi. So, kamu boleh buat sama-sama dengan adik-beradik kamu, keluarga kamu, untuk bina bermacam-macam model binaan, okay? Benda yang menarik, yang sesuatu benda yang kamu boleh jana minda kamu, betul tak? Alright, so okay. Slide kita pun dah tamat. So cikgu tak nampak set binaan yang kamu dah bina di rumah. So boleh tak kamu hantar gambar? Okay, mungkin ada di antara kamu ada bersama kamu set binaan, ya? Set binaan yang kamu dah buat. Kamu nak tunjuk kat cikgu. Okay, kamu boleh rasanya macam saya suka main Adobe ni. Dalam Roblox. Okay, kita cerita pasal set binaan. Alright. Boleh tak nanti kamu rasanya macam dalam kamu guna YouTube kan? Cikgu yakin
mungkin kamu boleh snap gambar dan tunjuk pada cikgu set binaan yang kamu dah buat kat rumah. Boleh tak macam itu? Alright? Cikgu pun tak perasan, cikgu tak ada link ya. Eh? Cikgu terus pun nak tak link. So mungkin kamu kalau kamu nak share lah ya, bentuk apa yang kamu dah buat di rumah. Okay? Cikgu sunuk juga nak tengok. Okay? Baik, serasanya sampai situ sahaja kelas kita pada hari ini. Dan kali ini cikgu mohon maaf kerana terdapat tadi masalah teknikal. Jika ada cikgu tersilap cakap, mungkin cikgu cakap terlalu cepat ke, mungkin tak nampak sangat kan muka cikgu ni, tak nampak sangat demo cikgu tadi. Mungkin juga video tadi tak begitu jelas, slide cikgu tak begitu jelas. So cikgu minta maaf yang kekurangan yang ada. So cikgu minta terima kasih dengan pelibatan pelibatan kamu semua murid-murid yang ada masuk dalam link pembelajaran maya pada hari ini bersama Cikgu Zuhaida. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Okey, cikgu harap lepas ni kamu mungkin boleh cari lagi soalan-soalan yang berkaitan dengan topik yang kita belajar hari ini. Okey. Alright, okay, sehingga berjumpa lagi nanti kita kelas rezeki. Salam manis dan salam-salam ceria dari Cikgu Zuhaida. Bye. Okay, terima kasih Cikgu Zuhaida. Sangat menarik sekali. Ada printer 3D, macam-macam lah kita boleh buat ya adik-adik dengan binaan ni. Okay, untuk pengumuman seterusnya, pada petang ini pembelajaran maya akan diteruskan dengan subjek matematik untuk tingkatan 4, tajuk keberangkalian peristiwa bergabung. Jadi adik-adik bolehlah beritahu abang ke kakak ke yang dah tingkatan 4 tu, suruh dia tengok dekat channel kita ni. Okey. Okey, sekali lagi Abang Tim mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Zuhaida. Terima kasih Cikgu. Terima kasih kerana sudi menjemput saya. Okey, sama-sama. InsyaAllah nanti lain kali kita akan jemput lagi Cikgu Zuhaida untuk next session. Okey, insyaAllah. Okay, dan adik-adik jangan lupa ya untuk subscribe supaya lain kali kita boleh tengok lagi pembelajaran maya ini. Cikgu Zuhaida ada channel YouTube tak untuk beritahu kepada adik-adik ini? Ada juga. Tapi ni bercampur-campur apa tu video, tapi mungkin saya akan bina apa tu yang barulah kot untuk saya. Okay. Kalau macam tu lain kali kita Cikgu Zuhaida boleh lah beritahu channel YouTube dia, nanti adik-adik boleh subscribe pula pada channel Cikgu Zuhaida untuk belajar lebih banyak lagi tentang ilmu. Saya pun ada buat video, tentang topik sains yang lain. So nanti saya akan inform lah melalui laman PPD ni kan. Okay. Jadi Abang Tam bagi pihak unit sumber teknologi pendidikan dan tim sektor pembelajaran mengucapkan banyak terima kasih kepada Cikgu Zuhaida dan adik-adik yang ramailah pagi ni join kita. So ada masa jangan lupa petang ni. Okay, petang ni beritahu kakak-kakak dan abang-abang adik-adik tu yang kita ke tempat tu, rugi kalau tak belajar kat sini. Kita buat tuition ni online ni percuma je. Kalau kita ni biasa kita pergi bayar pusat tuition semua kan. Ni ada yang percuma PKPB ni yang kita manfaatkan. Okay, oleh itu Abang Tim mengucapkan assalamualaikum dan terima kasih. Okay, bye. Jumpa lagi. Banyak murid cikgu.